Hello guys, welcome to my YouTube channel. So hari ni aku nak tukar bumper Myvi aku. Tukar baju raya lah. Kalau kau nak tahu bumper apa, jeng. Jom stay tune. Guys, selesai sudah baju raya Myvi aku. So macam ni korang rasa, cun ke tak cun? Kalau korang suka konten macam ni, nak tahu apa projek seterusnya aku buat untuk Myvi aku, boleh tekan button like dan subscribe. Stay tune guys. Peace.